lelaki-lelaki kat luar sana, suami-suami, jangan lupa anniversary. Jangan lupa anniversary dan jangan malu dan takut untuk mengaku salah. Itu antara benda bila yang... Bila last kali awak minta maaf dengan saya, ya? Semalam saya minta maaf dengan awak sebab saya lupa anniversary kita. Awak lupa ke? Tak ada pun cakap sorry. Ada cakap sorry. Kat Instagram lah tapi. Sebab awak ni selalunya dia akan buat surprise. Tapi tahun ni saya yang disurprisekan. Tapi cara lain lah. Selak bantal tak ada hadiah, selak selimut tak ada hadiah. Selalunya dia akan sorok hadiah kat dalam awak tu. Awak silap. Ni kali selak underwear. Ada hadiah untuk awak. So bila anniversary tu tak ada. Bila tak ada saya macam saya memang betul-betul surprise ni. Awak cari lupa. Apalah anak dua kan kita salahkan urat dia. Putus dah satu.